Dan seterusnya kita akan membicarakan tentang topik berkaitan dengan skam atau penipuan yang semakin lama semakin menjalar dalam kalangan masyarakat Malaysia. Jadi ini adalah perkara yang perlu kita hentikan serta-merta kerana ia dapat menghapuskan duit maruah dan juga identiti kita. Hari ini kita akan membicarakan tentang itu bersama dengan yang berusaha Muhammad Iran Morif Muhammad Sharif, Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Bank Islam Malaysia Berhad Bank Islam. Assalamualaikum. tanggiran Iran apa khabar? Iran Irfan dekat-dekat nama ya. Hari ini kita akan terus membicarakan tentang skam dan juga penipuan. Dan dalam institusi perbankan ini pastinya akan ada juga satu motif di mana orang di sana yang berniat jahat ini melakukan skam terhadap pengguna-pengguna bank. Jadi mungkin boleh kongsikan tentang ini. Erm um, sememangnya scam kewangan adalah satu masalah yang besar hmm. yang melanda negara kita yang mengancam pengguna perkhidmatan perbankan uh, Dari segi internet ataupun mudah alih yeah. uh, dan tapi masalah ni bukan saja di Malaysia ya di seluruh dunia. Hmm. Terdapat banyak jenis skam scam uh, di, di uh, uh, yang melanda negara kita. Uh, bezanya adalah hanya pada kaedah mereka. Yeah. Contohnya um, dan skam-skam tersebut adalah Uh, Macau Scam, um, uh, Malware Scam, uh, Investment Scam, uh, Love Scam, Parcel Scam dan uh, E-Dagang. Mm -hmm. uh, saya ambil contoh satu lah uh, Macau Scam uh, di mana taktiknya adalah uh, dia akan mem memancing mm -hmm. uh, dengan panggilan telefon, right. uh, menyamar sebagai pihak berkuasa, menakutkan pengguna untuk membuat tuduhan-tuduhan yang tidak berasas dan dan palsu menyambungkan panggilan kepada ramai penyamar yang lain untuk meyakinkan yang tuduhan-tuduhan palsu itu benar yeah. dan akhirnya um, mangsa itu akan terpedaya uh -huh. dan menyerahkan maklumat um, username dan uh, password mereka kepada skamer tersebut. Akhir sekali skamer ini akan mendesak mangsa-mangsa uh, itu untuk uh, tidak berkongsi cerita ini dengan sesiapa. Mm -hmm. uh, kesannya sangat besar kepada mangsa-mangsa um, uh, tersebut kerana ia menjejaskan kehidupan mangsa. Uh, kehilangan wang, mm -hmm. uh, mereka akan mengalami banyak kerugian. Akaun mereka akan diambil alih Betul. dan data-data uh, maklumat peribadi mereka, uh, uh, mereka akan mereka akan men menjadi mencapai ke kecurian identiti. Hmm. Oleh itu adalah penting untuk semua pihak mengambil serius masalah ini dan menangani dan mengambil langkah berjaga-jaga terhadap skamer. Betul, penting untuk kita tahu betapa penjagaan tentang identiti kita itu penting di mana kita jangan sesekali cuba untuk memberi peluang dan ruang kepada mereka yang menaik jahat ini, skamer-skamer ini mendapatkan maklumat tentang diri kita kerana itu boleh memberi ruang kepada mereka untuk terus mengambil ruang kita, maruah kita dan identiti kita secara terus tanpa mengira bangsa dan kita ingin melihat kepada langkah-langkah bank juga sebenarnya yang diambil oleh bank dan juga IE dapat membantu untuk mantra Static Scam masa kini kerana macam yang dikatakan tadi ada makau scam dan juga uh, love scam yang telah pun menjadi satu perkara yang traumatik bagi rakyat Malaysia sekarang ini. Uh, Bank-bank di Malaysia di Malaysia seperti Bank Islam peka terhadap landscape perbankan dan sentiasa memantau ancaman scam. Uh, dengan memberi keutamaan dan mewujudkan langkah-langkah keselamatan untuk mengatasi itu, isu ini. Pada Jun lalu, Bank Islam telah menyempurnakan lima langkah untuk mengatasi scam hmm. yang boleh saya kongsikan pada hari ini. Salah satunya adalah fungsi kill switch disediakan hmm. untuk para pelanggan, di mana fungsi ini membolehkan pelanggan untuk sendiri menyekat akses kepada perbankan mereka. Hmm. Yang keduanya, Bank Islam juga memperkenalkan cooling off period, di mana apabila terdapat Permohonan baru yang dibuat pada saluran perbankan digital kami, pelanggan perlu menunggu selama 12 jam sebelum mereka boleh me, uh, melengkapkan transaksi tersebut. Ini termasuk pendaftaran kali pertama, permohonan terlupa uh, kata laluan, perubahan uh, had transaksi dan pengaktifan pembelian dalam talian menggunakan kad debit. Yang ketiganya Bank Islam tidak lagi menghantar notis pengesahan transaksi melalui SMS hmm. dan telah beralih kepada penghantaran notis melalui aplikasi yang jauh lebih selamat. Yeah. Bank Islam juga memastikan warga kerjanya dilatih rapi untuk mengendalikan isu ini. Malah ada juga kaki tangan Bank Islam yang terutamanya di cawangan yang berjaya mematahkan dan menghentikan usaha skam. Baik, itu antara langkah-langkah proaktif yang diambil oleh Bank Islam sendiri untuk membantu membantu trust isu skam di dalam kalangan masyarakat kita dan mungkin boleh tuan kongsikan kepada kita sekarang ini berapakah jumlah kerugian akibat skam baik daripada aspek industri dan Bank Islam sendiri. Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman pada awal September lalu mendedahkan 25477 kes penipuan kewangan dalam talian yang membabitkan kerugian sebanyak 776 juta ringgit dilaporkan bagi tempoh Januari sehingga Julai sahaja. Sementara itu, Pusat Respons scam Kebangsaan, NSRC, dilaporkan menerima lebih 30,000 panggilan daripada 14 Oktober 2022 sehinggalah April tahun ini dan daripada jumlah itu 12,000 ...adalah panggilan daripada mangsa-mangsa skam... Hmm. ...yang mengalami kerugian dilaporkan berjumlah 105 juta. ringgit. NSRC ataupun National Scams Response Centre... ...merupakan satu operasi, pusat operasi untuk menyelaraskan... ...tindak balas pantas terhadap penipuan skam dalam talian. Hmm. Ia melibatkan usaha sama Pusat Pencegahan Jenayah... ...Kewangan Nasional, Polis Diraja Malaysia... Bank Negara Malaysia, Suruhan Komunikasi dan Multimedia Malaysia serta Institusi Keuangan dan Industri Telekomunikasi. Pelanggan boleh menelefon hotline NSRC uh -huh. di talian 997 daripada pukul 8 pagi sehingga 8 malam Baik. setiap hari termasuk cuti umum. Hmm, jadi kalau berbicara tentang angka-angka yang disebutkan tadi memang sangat memimbangkan. Jadi bagaimana sebenarnya masyarakat kita perlu cakna dan juga perlu melakukan tindakan yang sepatutnya untuk mengelakkan diri mereka daripada kena skam ini? Pelanggan memainkan peranan yang utama untuk memastikan keselamatan aset kewangan dan maklumat peribadi mereka tidak diambil oleh skamer. Oleh itu adalah amat penting agar pelanggan proaktif dan sentiasa berwaspada. Antara langkah yang boleh diambil oleh pelanggan adalah bijak dan cerdik tentang kaedah skamer. Seperti yang saya nyatakan tadi. Pancing, menyamar, menakutkan, tuduhan palsu, menyambungkan panggilan, meyakinkan lagi, memperdaya ...dan mendesak untuk tidak berkongsi cerita ini dengan orang lain. Ya, maaf Tuan. Ya. Kalau saya mencelah sedikit berkaitan dengan uh, telefon... Ya. ...telefon yang diterima, maksudnya ada panggilan yang diterima. Jadi bagaimana kita, kita pasti bahawa nombor itu adalah nombor skema sebenarnya? Uh, selalunya yeah. kalau panggilan itu adalah uh, panggilan yang kita tidak kenali... ...nombornya itu akan keluar nombor kan? Mm -hmm. Kalau rakan-rakan uh, kita akan keluar nama. Betul. Uh, jadi uh, pada saya kalau nombor tu tidak dikenali memang saya ambil langkah berjaga-jagalah. Baik, jadi kita hmm. ambil tahu dulu siapakah pemanggilnya dan apa intipati yang dicakapkan dulu. Betul, betul. Ada okay, berita apa lagi Tuan antara... Uh, kita yang lakukan. yang keduanya adalah pelanggan perlu memastikan agar sistem operasi dan antivirus dan alat peranti mereka adalah dikemaskini bagi melindungi mereka daripada malware dan virus. Yang ketiganya sentiasa berhati-hati dalam berkongsi maklumat ...peribadi uh, khasnya melalui telefon dan email. Hmm. Ketahuilah bahawa uh, bank ataupun pihak berkuasa tidak akan menghubungi pelanggan... ...untuk bertanyakan maklumat sensitif menerusi telefon ataupun email. Baik. Yang keempatnya adalah jangan klik pada pautan ataupun download uh, fail... ...daripada sumber yang kita tidak ketahui. Hmm. Uh, dapatkan pengesahan daripada pihak yang asli uh, terlebih dahulu. Dan yang kelima, bagi mereka yang suka membeli belah secara dalam talian, kami sarankan agar pelanggan ke portal Semak Mule di https semakmule.rmp.gov.my sebelum membuat pembayaran ke pihak ketiga. Baik. Jadi apa yang mereka lakukan sekiranya mereka mensyaki diri mereka telah pun menjadi target kepada skema-skema skema ini? Oh, uh, Apabila uh, pelanggan mengesyaki mereka telah diskem yeah. uh, Pelanggan perlu sedar bahawa masa itu emas mm. Dan perlu bersegera untuk bertindak uh, Yang pertama sekalinya adalah pelanggan perlu mengaktifkan Kill switch yang terdapat pada uh, mobile peranti mereka Ataupun pada internet banking mereka Yang kedua hubungi bank pada kadar segera Ataupun NSRC dengan mendial 997. Ya. Ha? Yang ketiga adalah membuat laporan polis aa, dan langkah ini adalah penting kerana dengan langka, aa, laporan polis tersebut siasatan boleh dilakukan dan jika aa, skema itu ditangkap hmm. aa, tindakan mahkamah boleh diambil ke ke atas skema tersebut. Ya. Yeah. Okey, itu antara langkah-langkah yang perlu kita ambil kalau kita merasakan diri kita lah pun menjadi tumpuan kepada skema dan kita perlu sama-sama atasi masalah itu daripada terus dibelenggu dengan skema-skema yang akan menghidup kita dan juga akan telah mencuri identiti kita sekiranya bocor. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Muhammad Iran Mawari Muhammad Sharif, Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Bank Islam Malaysia Berhad. Jadi sama-sama kita cakna tetap hari ini, jangan kena scam. Jangan itulah. kena scam. Ya, itulah ingatan kepada kita semua. Baik, Tuan dan Puan-Puan, sekarang ini kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia selepas ini.